Hari ni saya ada video sikit. Video ni khas special sebab saya dapat hadiah berupa komik yang kotak dia agak besar. Hadiah ni diberikan oleh admin PKMM, iaitu Kak Riza Alia. PKMM ni peminat komik manga Malaysia. Dulu saya aktif lah dekat grup ni, dan masih lagi aktif, cuma dah agak sibuk, jadi jarang sikit lah post dekat grup PKMM. Jadi hadiah ni dapat dalam lebih kurang minggu lepas. Jadi hari ni baru berkesempatan nak buka sebab saya balik kampung. Jadi memang tak sempat lah nak buka. Jadi kita unboxing apa hadiah yang diberikan oleh admin PKMM. Sekejap ya. Jadi saya ada pisau. Kita buka lah. Okay, terima kasih diucapkan kepada Kak Riza yang bersusah payah menghadiahkan kepada saya. Ya, jarang dapat hadiah ni sebab saya memang jarang masuk kontes kan. Satu lagi, saya bukannya influencer ataupun orang yang YouTuber ke, suka-suka je, jadi jarang lah orang bagi hadiah. Jadi kita tengoklah apa yang dapat dekat sini. Apapun memang bersyukur sangat hadiah yang diberikan, dan sangatlah besar. Agak susah sikit nak buka. Okey, dah buka plastik. Jadi kita buka kertas tu pula, kertas pembalut. Bagus cara Kak Riza membalut. Kalau orang lelaki membalut memang tak secantik macam ni lah. Okey, dah hampir tersiap buka. Kita lihat, ni dah macam Adam Jom dapat hadiah dari peminat pula saya rasa. Agak berat hadiah yang diberikan, dan aku rasa macam-macam ni. Jadi kita cuba buka satu-satu. Okey, ni adalah sebuah buku tebal. Okey, bertajuk berkaitan JFK Slang in Dallas. Okey, LBJ takes oaths. Okey, kalau tengok daripada sini, ni berkaitan buku sejarah, berkaitan kematian John F. Kennedy, salah seorang Presiden Amerika yang popular. Okey, kematiannya dikaitkan dengan seorang, tak silap saya, seorang yang berbangsa Yahudi lah yang membunuh dia. Jadi dalam masa yang sama, mungkin menceritakan lebih lanjut tentang sejarah kenapa dia dibunuh oleh individu tersebut lah. Sebab biasa dia maklum, sebagai Presiden Amerika banyak konspirasi. Terusnya hadiah yang diberikan agak banyak. Wah, besar betul ni. Ini adalah Comics Global History 1966 to the present. Ni juga lebih kepada macam kisah sejarah penghasilan komik global. Wah, betul-betul mahal ni hadiah Kak Riza bagi ni. Okay, satu lagi komik yang berkisah sejarah yang diberikan. Saya pun baru buka dan nampaknya macam tak pernah dibuka lagi ni. Ini tajuk dia War Comic Art, berkaitan dengan seni peperangan komik perang. Ada pelbagai lagi, agak besar ni, dalamnya ada penuh pelbagai isi komik. Saya cuba buka sekejap. Okay, kalau tengok depan, berkaitan Awang Kenit, salah satu animasi popular dekat TV3. Okay, dikaitkan dengan kartunis, bekas kartunis majalah Ujang yang terlibat dalam komik Awang Kenit. Saya tak pasti antara kartunis Rambai ataupun Keladi lah. Rasanya macam Rambai yang mengusulkan animasi ini. Kalau ada sekejap kita lihat naskah apalah yang diberikan oleh Kak Riza. Siap ada ziplock lagi. Bagusnya. Saya dulu komik memang banyak letak ziplock lah. Kalau perasan dekat belakang ni, memang saya letak ziplock dulu dengan harapan nak elak daripada kena makan ananai. Tapi sebenarnya ananai ni makan je kalau ziplock tak ziplock. Cuma elak daripada terkena habuk ataupun tai cicak boleh lah. Okay, ni Awang Kenit nombor 11, 12 dan 13. Saya tak pernah beli komik Ejen Ali ni. Semua hidup saya tak pernah beli. Tapi adalah bawa anak tengok wayang cerita Ejen Ali kan, ataupun tengok animasi dia sekali-sekali. Ada gak tengok. 16, 17, 18, 19, 20.
Oh, boleh tahan kat komik ni. Ini nampak dia macam ambil daripada, ada yang dilukis semula, ada yang diambil daripada animasi lah. Oh, ada cermin mata iris. Okey, seterusnya kita lihat komik yang diberikan. Agak banyak komik Kak Riza bagi. Saya pun terkejut ni. Bila buka saya ingat sikit je. Okey, seterusnya adalah komik Oko. Ini macam komik aksi style gaya dia. Juga adalah hardcover. Okey, macam kisah zaman feudal samurai Jepun. Okey, insyaAllah nanti kalau saya dah baca, saya buat review lah daripada komik yang diberikan. Cover agak lihat berkaitan dengan samurai lah. Mungkin ada kaitan dengan Akira Kurosawa Seven Samurai. Dan juga last kali adalah berkaitan dengan komik nombor 1 daripada 3, Alice and Wonderland. Macam tajuk dia Alice in the Wonderland, daripada Kembara Alam Baru Alice. Ni macam komik indie lah. Tak pernah nampak saya, pertama kali saya tengok. Sangat besar karya lukisan. Lukisan pelukis Zain Master Nabil Azwar. Zain Master macam nama yang sangat biasa dengar. Rasanya salah seorang rakan FB mutual saya. Ini adalah komik indie daripada gayanya yang diberikan oleh Kak Riza. Satu lagi komik daripada Rentaka Komik. Okay, sangat banyak hadiah yang diberikan oleh admin. Terima kasih diucapkan. Saya sangat berbesar hati lah. Terima kasih sekali lagi. Assalamualaikum.